Okay guys, video kali ni saya nak share dengan korang bukti pembayaran terbaru dari aplikasi Crazy Sudoku. Jadi kita dah dapat dia punya payment terbaru, maksudnya korang boleh guna aplikasi ni guys. Hari tu saya ada tebus 10 hari bulan 10 hari Khamis, RM15.81. Saya dapat dia punya payment hari Isnin, 14 hari bulan 10, RM15.81. So nak kira total semua duit mungkin dah RM100 lebih dah yang kita dapat. Kalau korang nak try guna aplikasi ni, korang boleh tengok video ni sampai habis. Saya ajarkan cara guna. Dan satu lagi, kalau korang nak tengok feedback-feedback terbaru, orang-orang yang berjaya tebus duit, orang-orang yang berjaya jawab survey, korang boleh dapatkan dekat dalam grup WhatsApp guys. Dekat dalam grup WhatsApp selalunya saya akan share kalau ada feedback terbaru ataupun tip-tip cara nak buat duit, tip cara nak jawab survey pun kita akan share dekat dalam grup WhatsApp guys. So kalau korang nak tengok, korang kena masuk dekat dalam grup WhatsApp. Jangan lupa, boleh tekan link dekat description video. Jangan lupa untuk dapatkan Money Pocket Touch & Go setiap bulan. Untuk bulan ni punya Money Pocket saya buat nanti hujung bulan. InsyaAllah kita akan buat hujung bulan ni lah. Nak dapat Money Pocket, nak dapat duit percuma, korang masuk dekat dalam grup WhatsApp saya. Okay, siapa yang nak cuba aplikasi ni, korang boleh tekan link dekat description video ni. Boleh download dulu aplikasi Crazy Sudoku dekat dalam korang punya telefon. So settle korang download, korang install. Lepas tu korang kena daftar ataupun register guna email korang. Jangan guna Facebook, okay? Korang daftar guna email. Settle korang daftar guna email, korang tekan dekat bahagian tepi ni RM15. Korang boleh masukkan kod referral yang ada dekat description video. Lepas tu korang tekan submit. Tapi kalau korang download ikut link, korang tak perlu isikan kod referral. Okay, settle eh? So dekat dalam aplikasi Crazy Sudoku ni, kalau korang nak dapatkan duit Touch & Go, korang kena ada coin. Macam mana korang nak dapatkan coin? Korang kena buat dia punya tugasan lah. Tugasan dia korang main game, korang invite kawan, korang check in setiap hari, macam-macam lah. Korang tengok video, tengok iklan apa semua kan, untuk dapatkan coin. So saya ajar satu per satu. Cara yang pertama, korang boleh main game dekat bahagian depan ni. Setiap level yang korang naik nanti, korang akan dapatkan coin. Setiap level korang boleh claim korang punya coin dekat kotak dia. Cara nak main game dia, korang tekan dekat bahagian level. Lepas tu nanti korang kena susun gambar haiwan ni dekat dalam setiap kotak ni. Korang kena susun satu gambar haiwan yang berbeza. Lepas tu cara nak susun dia pula, korang tak boleh susun secara melintang ataupun menegak. Korang kena susun secara menyereng guys. Macam itulah. Macam tu, macam tu. Kalau tegak tak boleh, melintang pun tak boleh. Kena menyereng macam tu guys. Okay, settle lah. Lepas tu dekat bahagian atas ni, dia ada bagi masa. Bila masa ni habis, korang lambat siapkan korang punya tas, korang tak akan dapatkan korang punya coin. Kalau nak tambah masa, korang boleh tekan dekat bahagian jam bawah ni. Korang kena tengok iklan untuk tambahkan masa. Dan sebelah jam tu, dia ada bagi mentol lampu. Untuk mentol lampu tu, dia macam clue lah. Kalau korang tak tahu dekat mana nak letak gambar haiwan tu, korang tekan dekat mentol lampu tu, nanti dia tunjuk tempat yang korang kena letakkan gambar tu. Okay, settle. Lepas tu nak dapatkan point lagi, korang boleh tekan dekat bahagian sini, dekat bahagian reward. Dekat bahagian reward ni, dia punya task setiap hari yang korang boleh buat. Selain daripada korang main game, korang boleh check in setiap hari guys. Untuk check in setiap hari ni, korang tekan dekat bahagian check in, tapi korang kena tengok iklan, tengok video. So maksimum korang boleh dapat 30,000 coin. Hari pertama korang dapat 98, hari kedua korang check in dapat 268, hari yang ketiga korang check in, korang akan dapat kotak hadiah guys. So dekat dalam kotak hadiah ni, dia bagi coin secara random. Maksimum korang boleh dapat 1500 coin sampai hari yang ke-30. Lepas tu korang boleh buat apa lagi? Okay, dekat sini ni korang main game tadi lah. Korang main game, lepas tu korang main lucky draw. Lepas tu korang download aplikasi, try apps untuk dapatkan 150 coin. Lepas tu korang boleh tengok iklan, 3 iklan korang boleh dapat 150 coin. Korang boleh tengok video, 3 video korang akan dapat 100 coin. Lepas tu yang ini yang saya bagi tahu tadi, jam untuk tambahkan masa dan juga mentol lampu macam clue hina. Okay, lepas tu kalau korang yang mana nak cari referral ataupun korang yang rajin cari kawan, cari kawan buat dah, korang yang rajin nak invite orang, boleh tekan dekat bahagian invite. Korang tekan dekat bahagian invite now, copy korang punya link referral, korang share dekat kawan-kawan. Bila diorang daftar, guna korang punya link. Lepas tu diorang guna korang punya code, korang akan dapat 40,000 coin. Tapi orang yang kita invite tu kena buat task. Dekat bahagian bawah ni dia ada bagi tahu, orang yang kita invite kena guna kita punya link, orang yang kita invite kena main game, naikkan level 7, naikkan level 20 dan juga level 45 guys.
untuk kita dapatkan coin. So bila korang punya coin dah cukup, korang tekan dekat coin belah atas ni. Lepas tu, okay, ini untuk pengguna baru sahaja tau. Kalau korang yang pengguna baru, nanti korang kena invite satu orang kawan ataupun tiga orang kawan untuk korang withdraw korang punya duit. Kena invite juga. Dia ada syarat. Syarat dia kita kena invite satu orang ataupun tiga orang kalau kita nak withdraw duit. Cara nak withdraw dia, korang tekan dekat bahagian bawah, withdraw all. Nanti korang kena isikan nombor telefon yang korang daftar dengan Touch and Go. Lepas tu korang tekan je submit. Korang tunggu dalam tempoh 1 ke 7 hari. Itu tempoh jangkaan dia lah, 1 ke 7 hari paling lama. Okay, settle. Nanti korang check dekat bahagian tepi ni, korang punya withdraw story. Kalau dah berjaya, dia tulis sukses. Korang boleh check dekat dalam korang punya Dash and Go. Okay guys, itu sahaja untuk video kita hari ni. Kalau korang tak faham, korang boleh tanya saya dekat WhatsApp. Kalau nak dapatkan tips, korang boleh masuk dekat dalam grup WhatsApp saya, ataupun korang boleh check saya dekat WhatsApp. Saya minta maaf sangat-sangat kalau saya cakap terlalu laju ataupun belit-belit yang buat korang tak faham. Sebab tu saya sediakan nombor WhatsApp saya dekat description video untuk lebih memudahkan korang tanya saya yang mana korang tak faham guys. Sebab saya tak nak buat video ni terlalu panjang sebenarnya. Okay, bye-bye. Assalamualaikum, semoga berhasil.